Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa. Bismillahirrahmanirrahim. Ila halatin nabiyina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya wal mursalin wal awliya wasyuhada'i was salihin wa khususan ila kulli masyayikhina wa li muallimina wa li abaina wa li ummahatina wa li ikhwanina kulli karabatina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Syahidunillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Tutup tingkat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jazallahu 'anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahli. Baik, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah, selawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mohon kepada Allah beri petunjuk selalu kepada kita, beri hidayah selalu kepada kita, bantu kita untuk taat padanya, bantu kita untuk kuat untuk lari daripada berbuat maksiat kepadanya. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Selawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan banyak selawat kita ini bantu kita untuk lurus hati kita, bantu kita untuk buka segala-gala yang tertutup, lari daripada malas, jadi rajin buat taat, jadi umat Nabi Muhammad yang dibanggakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Pada malam ini kita sambung dalam kitab Ihya Ulumuddin dalam perkara rukuk dan sujud. Kalau yang dahulu kita cerita tentang berdiri tegak, kan? Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, an Abu Dzarr qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, لا يزال الله عز وجل مقبلا على العبد وهو في صلاته ما لم يلتفت فإذا التفت انصرف عنه. Daripada Abu Dzar bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, sungguhnya Allah sentiasa menghadapkan kepada orang yang bersolat selama mana ia tidak berpaling, dan apabila ia berpaling maka Allah pun meninggalkannya. Yang ni hadis Nabi tentang berdiri ketika solat, wajib menghadap kiblat. Baik, daripada sudut zahirnya wajib anggota badan kita seluruhnya menghadap kepada kiblat. Secara batinnya iaitu daripada sudut khusyuk hati kita, iaitu hati ini menghadap kepada zatnya Allah Subhanahu wa taala. Zahir menghadap kepada kiblat Kaabah, batin menghadap kepada zat Allah. Baik. Jadi selagi mana kita duduk tetap macam tu, maka Allah pun tetap dengan kita. Kalau kita berpaling, Allah pun berpaling. Kalau kita lalai maknanya. Baik. Baik. Kita tengok rukuk dan sujud. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rukuk dan sujud sebaik-baiknya. Sewaktu melakukan kedua perbuatan ini, kita selalu memperbaharui ingatan kita terhadap kebesaran Allah. Renew. Tiap kali kita rukuk, kita renew balik, perbaharui balik ingatan kita terhadap kebesaran Allah. Kan kita rukuk, kita sujud, kan kita serah diri dah tu. Kita serah diri, kita merendah diri, menyerah diri. Kita angkat kedua-dua tangan kita sambil memohon perlindungan dan keampunan Allah daripada segala seksaannya. Kita angkat tangan, Allahu Akbar, rukuk. Sami'allahu liman hamidah. Kita i'tidal. Kita ingat, kita minta kepada Allah perlindungan daripada seksaan. Kita minta keampunan daripada kemurkaan. Sebab apa? Kita tahu Allah ni maha besar, maha agung, maha tinggi.
Ha. Setelah mengingati keagungan dan kebesaran Allah, Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil A'la tu kan, Allahu Akbar. Dan Allah sememangnya berhak untuk dibuat, untuk kita berbuat demikian. Memang Allah berhak. Dan kita menunjukkan kerendahan dan tawaduk kita sewaktu kita rokok. Jadi bila kita rokok tu, kita menyatakan, Ya Allah, ampunilah aku, Ya Allah. Ya Allah, janganlah Engkau seksa aku, Ya Allah. Aku mohon perlindungan daripadamu, Ya Allah. Ini cara yang diajarkan oleh Imam Ghazali. Maknanya bila kita nak rokok tu, Allahu Akbar kita tu memanglah Allah Maha Besar kan. Tapi dia seolah-olah kita tambah niat. Dia macam berniat. Nak kata berniat pun tidak berniat. Dia macam kita bercakap lah dalam hati kita. Antara kita nak berdiri kan, berdiri nak rokok tu kan. Allahu Akbar, Ya Allah, aku nak rokok, Ya Allah. Aku mohon perlindungan daripada azabmu, aku mohon ampunan. Subhana Rabbil Azim wa bihamdi. Subhana Rabbil Azim wa bihamdi. Subhana Rabbil Azim wa bihamdi. Ataupun kita baca Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil Azim wa bihamdi. Baca 3 kali, tutup dengan wa bihamdi. Baik. Jadi, maknanya apa dia? Kita antara pergerakan yang mungkin kita kata kosong, tak ada bacaan. Antara berdiri Allahu Akbar dengan nak rokok tu, antara pergerakan tu, hati kita sentiasa berkata-kata dengan Allah. Ya Allah, aku nak rokok ni, Ya Allah. Ampunilah dosaku, Ya Allah. Aku takut dengan seksa. Aku mohon perlindungan dengan seksa-Mu, Ya Allah. Subhana Rabbiyal Azim. Mulutmu sebut. Ni ceritalah hati ni. Bukan sebut dia mulut. Batal lah sebut dia mulut. Ni hati. Supaya apa dia? Setiap pergerakan kita, antara pergerakan kita itu, dia tidak kosong. Bila kosong ni yang mudah syaitan nak celik masuk. Jadi ada benda hak kita dalam hati kita berkata-kata. Jadi ini semuanya membantu kita untuk tetap khusyuk. Tetap get connected. Bahkan makin strong dia punya network. Makin strong, makin kuat dia punya connection. Baik. Pada waktu itu hendaklah kita bersungguh-sungguh melemahkan hati kita. Buang sombong tu. Buang rasa hebat tu. Memperbaharui kekhusyukan kita. Mana kita kena perbaharu selalu. Memperbaharu kekhusyukan. Kalau ingat tak waktu kita baca Fatihah, baca surah, sunat kita memperbaharui perlindungan. Makna a'udzubillah tu. A'udzubillah sebelum baca Fatihah, a'udzubillah sebelum baca surah. Yang ini antara pergerakan rokok dan sujud kita, memperbaharui kebesaran Allah, memperbaharui kerendahan ataupun kelemahan diri kita, kerdil kita. Baik, memperbaharui kekhusyukan kita, dan kita wajib, disebut sini, wajib merasakan hal yang demikian. Jadi bila kita nak rokok tu kena rasa lemah sungguh. Ya Allah, Engkau Maha Gagah, aku tak ada apa, Ya Allah, lemah aku ni. Aku tak boleh berdiri kalau Engkau tak izin. Aku tak boleh rokok kalau Engkau tak izin, Ya Allah. Kena sebut dalam hati kita. Ni bukan mengaji saja, nak suruh amal ni. Bila kita time kita rokok tu, nak rokok tu, teringat benda tu. Baik. Jadi inilah yang dikatakan memperbaharui khusyuk. Tak ada ruang, tak ada chance kita nak teringat benda lain. Dengan demikian kita yakin dan kita sedar Allah Maha Mulia dan kita hamba yang hina. Allah Maha Tinggi dan kita yang Maha Rendah. Kita yang rendah. Kita lagi rendah, lagi lemah. Allah Maha Tinggi, kita sebaliknya. Kita rendah, kita lemah. Baik. Penetapan yang dilakukan di dalam hati ini, yang macam kita sebut-sebut, cerita-cerita sebut-sebutlah hati kita ini, dibantu pula dengan ucapan lidah. Lidah kita pun sebut tasbih Subhana Rabbiyal Azim. Tasbih kita menyucikan Allah daripada segala sifat yang tak layak bagi Allah. Subhana Rabbiyal Azim. Maha suci Allah yang maha agung, maha azim, maha besar, maha agung lah. Maha suci Allah yang daripada maha suci Allah yang maha agung. Kita menyucikan Allah
daripada segala sifat-sifat kelemahan, kehinaan yang tak layak melekat pada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kita bersaksi akan keagungannya dan bahawa dia adalah lebih agung dari segala yang agung-agung. Maknanya agung dunia lah, agung makhluk ni. Semua yang disebutkan itu diulang-ulang di dalam hati agar dikukuhkan kita dengan pengulangan tersebut. Maknanya apa kita sebut diulang-ulang. Ya Allah, minta perlindungan. Ya Allah, Engkau maha besar, Engkau maha tinggi. Ya Allah, Engkau maha besar. Ya Allah, aku hamba yang terhina. Baik, diulang-ulang dalam hati kita. Seterusnya kita angkat tubuh kita dengan daripada rokok dengan penuh harapan. Lepas kita rendah diri, kita lemahkan diri kita, Allah maha agung, maha besar, maha segala-gala tadi, maha suci Allah daripada segala sifat-sifat tak layak bagi dirinya. Subhana rabbil azim, yang tidak agung, yang melemahkan Allah, tidak. Maka kita bangkit dengan harapan dalam jiwa kita, lalu kita mengucapkan sami Allahu liman hamidah. Disebut harapan tadi. Maknanya kalau tadi kita takut. Kita rokok tu kadang-kadang kita takut, kita minta perlindungan. Kita mengaku kita lemah. Jadi bila kita sudah takut tadi, ataupun dalam bahasa tasawuf disebut khauf, maka rojak pula nak ambil peranan. Rojak, yakni harapan. Rojak tadi khauf dan rojak. Khauf takut Allah murka, takut buat silap, takut Allah murka. Rojak harap kepada Allah. Jadi lepas kita rokok, dalam keadaan kita serah diri, kita takut, kita rendah diri, kita pun bangkit dengan harapan kita tetap kepada Allah. Sami Allahu liman hamidah. Mudah-mudahan Allah mendengar orang-orang yang memujinya. Itu maksud dia. Sami Allahu liman hamidah. Kalau kita terjemah direct, Allah Maha mendengar, Allah mendengar orang-orang yang memujinya. Tetapi di sini diberi tafsir ataupun maksud tu dalam bahasa Melayu kita, mudah-mudahan Allah mendengar orang-orang yang memujinya. Maknanya mudah-mudahan Allah sudi terima, sudi dengarlah apa pujian kami ni, hamba yang hina dina ini. Macam tu. Jadi penuh tak? Sepenuh tak? Penuh rokok kita penuh tu. Penuh rokok kita ni, tak ada ruang nak lara ke lain. Betul tak? Pernah buat? Cuba buat. Cuba buat. Rokok yang dalam keadaan yang sebegini, memang tak ada chance lah dia nak galik ke lain. Baik. Lepas kita rendah diri, kita pun bangkit dalam keadaan kita berharap belah kasihan Allah. Sami Allahu liman hamidah. Mudah-mudahan Allah dengar puji-pujian hamba-hambanya ini. Baik. Artinya semoga Allah menerima pujian orang yang bersyukur kepadanya. Siapa kita lah. Sebab apa dikatakan kita bersyukur? Sebab kita masih lagi rokok dan sujud kepada Allah. Allah bagi nikmat, kita syukuri. Tanda kita bersyukur, kita buat taat. Tanda kita bersyukur, kita buat taat. Baik. Setelah itu, kita ikut pula dengan ucapan kesyukuran untuk menambahkan lagi ganjaran kita. Sami Allahu liman hamidah, kita membalas apa dia? Rabbana walakal hamd. Rabbana lakal hamd. Ya Tuhan kami, bagimulah segala pujian itu. Rabbana laka, untuk kamulah, bagimulah. Alhamd, lakal hamd. Yakni ya Rabbana, Tuhan kami, bagimulah, kepadamulah segala pujian. Kita terus memperbanyakkan pujian. Boleh juga kita tambah lagi. Rabbana lakal hamd mil'us samawati wa mil'ul ardi. Ikut Ustaz. Mil'us samawati wa mil'ul ardi. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi. Mil'a. Tambah kata mil'a. Mil'a sama, mil'al ardi. Mil'us samawati wa mil'ul ardi. Apa maksudnya?
bagimulah segala puji-pujian yang memenuhi seluruh langit dan memenuhi seluruh bumi. Mil'us samawat, memenuhi puji-pujian kepada Allah itu memenuhi seluruh langit. Langit ada banyak lapis kan? Ada banyak lapis, banyak jenis. Wa mil'ul ardi, dan juga meliputi seluruh bumi. Dan bumi dan lapisan-lapisannya ataupun beberapa jenis alam lah. Maksudnya seluruh langit dan bumi penuh dengan puji-pujian kepada Allah. Mana seluruh langit bumi erti kata apa dia? Seluruh makhluk lah yang memuji Allah di langit dan di bumi. Nah, Rabbana lakal hamd mil'us samawati wa mil'ul ardi. Tambahlah. Kita dah mengaji ni, tambah sikit. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi. Cuba ulang balik. Rabbana lakal hamd mil'us samawati wa mil'ul ardi. Mil'us samawati wa mil'ul ardi. Wa mil'ul mil'u tu makna meliputi. Tulis. Ustaz tulis balik Mana? Rabbana mana? Rabbana lakal hamd. Rabbana lakal hamd. Sami Allah mana? Rabbana lakal hamd. Kita tambah lagi. Mil samawati wa mil'ul ardi. Mil'us samawati wa mil'ul ardi. Mil'us samawati wa mil'ul ardi. Rabbana lakal hamd. Tambah mil'us samawati wa mil'ul ardi. Tulis. Tulis. Mil'us samawati wa mil'ul ardi. Yakni puji kepada Allah itu memenuhi seluruh samawat, langit-langit, wal ardi, dan bumi. Milus apa ni? Milus bukan milus. Milus, mim lam hamzah. Milus samawati wa mil'ul ardi. Baik. Tulis jangan lukis. Lukis pun kelapa pula ni. Okay dah. Rabbana sami'allahu liman hamidah. Ustaz ulang balik dah. Sami'allahu liman hamidah. Kita bangkit dengan harapan kepada Allah. Allah mendengar, mudah-mudahan Allah dengar hamba-hambanya yang memujinya. Lepas tu kita balas balik, Rabbana, kita minta kepada Allah. Rabbana lakal hamd, wahai Tuhan kami, kepadamu lah segala puji-pujian. Rabbis mil'us samawati, segala pujian yang memenuhi langit, wa mil'ul ardi, dan segala pujian yang memenuhi bumi. Segala pujian yang memenuhi langit dan bumi. Baik. Dan seterusnya, lepas kita sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi, ada lagi banyak doa tu. Ustaz nak ajar ni amalan.
Banyak opening. Tambah yang ni je. Yang biasa kita sampai Rabbana lakal hamd saja kan. Rabbana walakal hamd. Lepas tu kita pun Allahu Akbar. Yang ni kita tambah sikit lagi doa. Sikit je, 4 perkataan je. Mil'us samawat, 2 perkataan. Wa mil'ul ardi, 2 perkataan lagi. Mil'u, memenuhi. Mil'u ni memenuhi langit dan memenuhi bumi. Jadi pujian kepada Allah itu segala-galanya dikembalikan kepada Allah. Tak, bagimulah segala puji-pujian memenuhi langit dan memenuhi bumi. Baik. Jadi setelah itu kita pun iktidal lah. Sami Allah liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Tidak dulu, rehat dulu, berhenti sekejap. Nah, kalau Nabi berdiri lama di situ sebelum sujud. Tidak terus sujudlah. Diri dulu. Dalam satu riwayat Nabi berdiri itu lama sehingga kan sahabat ingat Nabi lupa nak sujud. Tapi sebenarnya bukan lupa nak sujud. Panjang lagi lah doa Nabi tu. Lepas dia rokok, Sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi, Allahu Akbar. Jangan terus sangat, jangan terus rokok, jangan terus sujud. Biar panjang sikit. Berdiri tu. Dan iktidal kita tu biar lama sikit. Dan sependek-pendek iktidal tu ada tamak ninah lah. Dalam mazhab Syafi'i kena ada tamak ninah sependek-pendek. Tamak ninah ni sekadar bacaan tasbih subhanallah. Sekadar ni. Dalam berapa saat? 2 saat lah lebih kurang. 1, 2 Allahu Akbar. Tapi kalau kira 1, 2 tak ada pahala. Baik kita sebut subhanallah. Betul tak? Tu lama. Atur elok dah tu. Baik. Jadi kita pun sujud. Dan ini merupakan setinggi-tinggi peringatan untuk kita merendahkan diri dan hati kita. Beringat. Waktu sujud, inilah sebetul-betulnya setinggi-tinggi peringatan untuk kita merendahkan diri, merendahkan hati. Bukankah dalam sujud itu kita meletakkan anggota kita yang paling mulia, iaitu wajah kita, kepala kita, pada suatu tempat yang hina dina, yang paling rendah pada pandangan kita, iaitu pada tanah. Kita letak kepala kita, muka kita yang paling mulia ini, wajah kita, otak kita, cerdik apa semua tu, sama tahap dengan tanah ataupun dengan kaki kita, tempat kita berpijak. Yang ini kemuncak kita merendah ataupun menghina diri di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekiranya kita dapat lakukan yakni perbuatan sujud tadi dengan kesedaran, sebaik-baiknya antara wajah dan tanah itu tidak ada penghalang yang menghalang. Kalau kita tengok Nabi semayang atas tanah macam tu je, direct atas tanah tu, maknanya dahi tu memang sentuh tanah. Sebaik-baiknya macam tu. Kita nak dapat buat macam tu susah lah. Sebab kita semayang ada kapet, ada sejadah. Tapi jarang-jarang kita kena buat lah macam tu. Contoh bila kamu pergi camping, macam itu tak, pergi berkelah dekat tepi sungai kan. Jadi waktu tu lah kita nak praktik semayang atas tanah ni. Ambil air semayang dengan air sungai kan. Air sungai kan air mutlak kan. Ambil air semayang, air sungai, lepas tu semayang atas tanah macam tu je. Inilah waktu ni lah kita kata ilmu itulah yang membimbing kita, yang bawa kita dalam buat ibadat. Bila kita betul sentuh dahi kita dengan tanah, baru betul-betul rasa kehambaan, rasa kita rendah diri betul depan Allah. Kadang-kadang kita tak rasa sekarang, sebab bila kita sujud, sejadah tu mahal, sejadah tu punya sedap. Sujud dalam aircon pula. Baldu kan, dia punya kain lembut kan, sedap sujud. Macam nak tidur atas bantai pula rasa kadang-kadang. Kita tak merasa hina diri waktu kita sujud. Tapi kalau kita letak dahi dekat dengan tanah, kena tanah betul, kita merasa sungguh tu. Kaki duk pijak atas tanah, ayam duk pijak atas tanah, ayam duk berak atas tanah, tapi tanah itulah kita sujud. Sujud menghadap kepada Allah. Maknanya jangan sujud atas tai ayam tu. Dari tempat bersih maknanya, tapi tempat tu tak lebar sama, maksud dia tak.
Tapi itulah Ustaz sebut tadi, zaman kita ataupun suasana kita sekarang ni tak merasa hina waktu sujud. Sebab apa? Mewah. Nak mewah sangat. Sejadah mahal sangat. Nak tak merasa. Baik, sepatutnya kita. Jadi disebut di sini, Imam Ghazali sebut, sebaik-baiknya wajah, yakni dahi kita tu tidak ada penghalang dengan tanah. Maknanya tak perlu lapik pun. Sebab tanah tu suci. Tanah ni Allah iktiraf turun dalam Quran, suci. Tanah ni suci, automatik suci. Kecuali kalau kita jelas nampak ada najis kat situ. Ada tak lembu besar ni. Takkan nak semayang kat situ. Kalau tak ada apa-apa, jangan kata nanti najis. Semayang macam biasa. Atau rumput kata apa. Kalau tak nampak jelas ain najis, maka ianya dihukumkan suci. Jangan kata ada najis. Oh, tak boleh ni. Ni anjing pijak, lembu pijak, kucing pijak. Kita tak tahu apa dia ni. Tapi nampak tak? Ada nampak tak sekarang tu? Waktu tu ada nampak tak? Tak nampak. Dah sudah lah, cukup lah. Jangan duk layan. Ni orang panggil waswas. Tapi tak ada, dah lah waswas, tak ada ilmu pula tu. Baik. Hal ini kerana yang demikian itu akan membawa kepada khusyuk dan lebih jelas untuk menundukkan dan menunjukkan kerendahan diri. Cuba semayang atas tanah. Biar sujud tu atas tanah. Sewaktu kita meletakkan diri kita di tempat yang paling hina, yakni tanah tadi, maka perlulah kita insaf bahawa kita telah meletakkan diri kita di suatu tempat yang benar-benar yang tepat. Tempat yang benar-benar tepat. Tempat yang benar-benar tepat. Apa maksud tepat? Betul. Yang sepatutnya. Memang sepatutnya kita ni kat tanah. Asal daripada tanah. Tapi kita ni banyak menyombong diri. Banyak berjalan dengan sombong. Berjalan atas muka bumi dengan sombong. Mendabik dada. Banyak kita. Jadi bila kita letak kepala kita, dahi kita, wajah kita ke tempat sujud, sepatutnya itulah kita kena sedar. Inilah tempat kita yang sepatutnya. Inilah sepatutnya asal kita. Bukankah kita berasal dari tanah? Kita diciptakan daripadanya, maka kepadanya juga kita akan dikembalikan. Oleh sebab itu, ketika sedang bersujud, marilah kita memperbaharui. Kalau tadi nak rokok pun, dia minta memperbaharui niat kita. Yang ni pun sama. Kita sebelum nak sujud tu, maknanya antara pergerakan tu, nak sujud tu, kan? Kita memperbaharui niat kita dengan mengenangkan keagungan Allah di dalam hati kita. Kan? Sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Kan? Mil'us samawati wa mil'ul ard, kita berdiri. Lepas tu Allahu Akbar, nak sujud tu. Kita pun memperbaharui niat kita. Ya Allah, aku nak sujud kepadamu, Ya Allah, yang maha agung, yang maha besar, yang maha tinggi. Ya Allah, terimalah aku nak sujud ni, Ya Allah. Aku ni hamba yang hina dina. Sebut dalam hati waktu tu, perantaraan. Sebab tu kalau kita buat macam ni kan, kalau kita semayang macam ni, kita tak sanggup nak semayang cepat-cepat, betul tak? Kita akan semayang slow kita nak semayang. Sebab apa? Nak lama tu. Sebab kita perhati setiap pergerakan kita waktu kita menghadap kepada Allah. Baik. Kita pun sebut Subhana Rabbiyal A'la. Apa maksud dia? Maha suci Allah. Rabbi Tuhanku, ya Tuhan yang Al-A'la. A'la, tinggi. A'la, tinggi. Azim, agung. Ingatlah. Azim, agung. A'la, tinggi. Subhana Rabbiyal A'la. Maha suci Allah, Tuhan yang maha tinggi. Kita rendah diri, Allah jadi tinggi. Memang bukan Allah jadi tinggi, Allah memang maha tinggi. Kita nak suruh sedar diri je ni. Tu kita sujud lagi. Baik. Kukuhkan perasaan yang sedemikian dengan mengulangi. Mana kita ulang baliklah tasbih kita lagi. Subhana Rabbiyal A'la. Subhana Rabbiyal
a'la. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nah, Maha suci Allah yang maha tinggi dan segala puja-puji baginya. Segala pujian baginya. Baik. Hal ini kerana kalau sekali biasanya pengaruhnya lemah. Kalau kita buat sekali tak rasa sangat. Nah, tasbih sekali subhanarabbiyal a'la wa bihamdih. Tak rasa sangat biasanya lah. Tambah-tambah kita ni orang awam. Nah, sebut sekali pun tak reti lagi. Kena ulang banyak kali. Tak, paling kurang 3 kali. Janganlah buat sekali. Buat sekali tu cukup syarat je. Nak ambil sunat lagi, nak ambil apa lagi kita kata hati kita, biar ada kena sikit, biar ada rasa lagi, kita ulanglah 3 kali. Apabila hati kita telah lemah dengan sebenar-benar sedar perkara ini, sudah pasti kita dapat melukiskannya di dalam hati. Maka marilah kita bersungguh-sungguh mengharapkan rahmat Allah. Hanya dengan mengingati rahmatnya, kita cepat merasakan lemah dan hina kita. Dan bukannya kita bersikap sombong dan membesar diri. Jadi yang kita kena faham bila kita sujud adalah kikis sombong, kikis besar diri, rasa hebat, dengan kita mengisi Allah maha besar, aku ni lemah tak ada apa. Itu saja yang kita kena faham. Tak payah kadang-kadang ayat dalam kitab ni kan banyak kan, tapi konsep yang kita kena faham, bila sujud ya Allah Engkau maha tinggi, ya Allah aku ni lemah, rendah, tak ada apa, hina dina. Itu yang kena ingat. Itu je. Kita bersihkan Allah daripada segala sifat-sifat yang tak layak baginya. Subhana tadi. Baik. Selanjutnya kita pun angkat kepala sambil memohon suatu perkara yang amat penting. Iaitu pengampunan, belas kasihan daripada Allah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ada berapa wa situ 7. Jadi kita minta keampunan lah kat situ. Dah. Baik. Kemudian kita kukuhkan lagi, ulang balik sujud kita 2 kali. Yang keduanya. Baik. Untuk mengukuhkan lagi kerendahan hati kita. Baik. Di situ. Itu cerita tentang sujud dan rakaat. Baik. Lagi ada lagi ni. Perihal tahiyat. Okay. Kita buat tahiyat ni kita sambung lain kali lah. Panjang pula nanti kalau sambung. Baik. Sampai sini saja. Tasyahud sama. Sebelum itu juga nak perihal sujud ini, Nabi banyak berdoa ketika sujud. Dalam hadis lain Nabi sebut, ada dalam hadis qudsi lah, waktu paling dekat aku dengan hamba-Ku, iaitu Allah dengan hamba kita lah, adalah pada waktu sujud. Waktu paling dekat Tuhan dengan hamba iaitu pada waktu sujud. Jadi kalau kita nak banyak dekat dengan Tuhan, kena banyak sujud. Maknanya kena banyak sembahyang. Dan waktu kita rasa kita dekat dengan Tuhan ni lah kita nak minta. Nabi banyak berdoa ketika sujud. Nak doa apa? Doa lah apa-apa. Waktu kita sujud. Ada orang dia buat macam ni. Ni bukan sujud terakhir semata-mata. Tak kira lah mana-mana sujud. Rakaat pertama ke rakaat kedua, rakaat ketiga ke, ikutlah. Bila kita sujud tu kita doa, tambah sikit. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Lepas tu kita nak jadi anak soleh, kita minta Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfir, tambah sikit. Tak ada masalah. Lagipun doa tu doa Quran bahasa Arab kan. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Rabbighfirli, ya Allah ampunilah dosaku, wa liwalidayya, dan juga ibu bapaku. Allahu akbar. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Rabbighfirli wa liwalidayya. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nampak? Penuh sembahyang macam ni. Penuh sembahyang kita. Nak setiap sekali kita rokok, setiap kali kita sujudlah terutamanya, kita pun tambah dengan doa. Cuma kalau kita jadi tok imam, jangan sujud lama, makruh pula jadinya. Nanti tok makmum kata apa? "Oi imam, mati ah." Mati terus makmum ni. Mati ke? Tidur tidak kan? Mati terus kan? Imam tidur, imam mati ke ni? Jangan sujud lama sangat. Kalau sembahyang seorang-seorang tak apa.
Ya, main seorang-seorang tak apalah, gilah kita suruh kita semayang gitu. Ya, lagipun itu latihan untuk kita lagi baik kan. Sebab kita semayang berjemaah, kita kena kira ramai-ramai. Nah, ikut tak ada orang tak boleh lama sangat sujud, ada orang ada anak lagi, ada hal lagi, dia tak boleh nak lama macam biasa. Nah, jadi ikut ketetapan biasa. Nah, tapi bila kita semayang seorang-seorang, yang ni lebih utama dan lebih aula untuk kita melamakan berdiri kita, melamakan rokok kita, melamakan sujud kita. Nah, sebab di langit sana ada malaikat yang kerja dia rokok saja. Ya, ada malaikat yang sujud saja ribuan tahun. Sujud je kerja dia. Subhanallah. Malaikat kan tak ada makan, tak ada minum, tak ada nak buang air besar, tak ada nak buang air kecil. Malaikat ni tidak ada boring. Macam kita ni ada boring. Ya, ada rasa puas. Ya, lama-lama sikit lengah. Malaikat mana ada benda tu. Jadi dia sujud lama-lama. Ya, malaikat tidak ada rasa yang seperti mana manusia. Tidak ada nafsu macam kita lah. Ya, tak ada rasa lapar, tidak rasa cemuh, tak ada. Malaikat tak ada perasaan tu, kita ada. Jadi malaikat ni ada rokok lama, ada sujud lama. Manusia kalau dapat buat seperti ibadatnya malaikat, dapat kita rokok lama, dapat kita sujud lama, dengan keadaan kita melawan nafsu kita, nafsu cemuh, nafsu mengantuk, nafsu letih, nafsu lapar, kita dapat buat macam mana malaikat buat. Lebih mulia kita daripada malaikat. Sebab itulah kan, kita ada halangan, malaikat dapat buat, dia tak ada halangan. Dia memang taat. Kita nak buat taat, ada yang menghalang. Maknanya kalau kita dapat buat sama dengan malaikat, dengan keadaan kita memikul beban halangan tadi, maka kita lebih hebat daripada malaikat. Yang tu maksud dia. Jadi kalau kita dapat tasbih kepada Allah, rokok, sujud lama, diri lama, tapi seorang-seorang lah tadi. Jadi mudah-mudahan Allah bantu kita dapat taat kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallim ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa sallallahu wa sallam alaihi walhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.